Alhamdulillah kita dah ada satu panel panel untuk FCCM. Maksud FCCM ni apa dia? Fan Club Malaysia untuk Honda. Honda punya. Okey. Siapa yang ada Honda Civic punya kelab boleh datang ke Lepak Exhaust. Lepak Exhaust terbaik. Okey, yang mana ahli kelab yang apa admin beritahulah ada kita bagi diskaun lah. Siapa yang datang buat exhaust geng-geng kelab ni ada diskaun sikit lah kita bagi. Sebab admin pun kita dah bincang dengan dia semalam. Yang mana ada stiker ni boleh lah dapat harga diskaun sikit lah daripada kedai-kedai biasa. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Dedeko daripada Lepak Exhaust. Hari ni kita nak buat satu jentera Honda Civic VTEC Turbo. Dia ada dua jenis, Honda Civic biasa tak ada turbo, NA dia panggil. Okey, dan di sini kebanyakan Honda Civic ni dia permanent lah, kelab FCCM. Makna FCCM yang mana pakai Honda VTEC dengan Honda NA punya engine spek biasa, tak ada turbo ke, ada turbo ke. Dia orang dah memang panel dekat Lepak Exhaust untuk buat piping lah, maknanya intercooler pipe, bukan intercooler, maknanya dia panggil downpipe dengan extractor. Okey. Hari ni saya nak tunjuk kalau Honda Civic VTEC Turbo ni dia ada keluar dua sistem exhaust. Anda boleh tengok dua sistem exhaust. Dekat sini Dedeko boleh bagi cadangan. Dia ada dua tabung dan dia keluar dua sistem exhaust. Dekat sini anda boleh pakai tabung biasa ataupun anda nak pakai Valvetronic. Dekat Lepak Exhaust ada jual Valvetronic lah. Sekarang ni jentera ni memang dah dipasang. Sebelum ni tempat lain. Okey, sekarang ni anda boleh buat dua pilihan, boleh pakai tabung yang biasa ataupun Valvetronic. Okey, hari ni kita nak custom dia punya downpipe. Kita buat turbo punya downpipe ni, kita buat lain lah untuk dapat lagi power. Dan selepas ni kalau kata downpipe yang kita buat daripada Lepak Exhaust ni berjaya, owner akan nak buat full system lah. Sebab sekarang ni dia pasang Valvetronic hanya pakai piping exhaust standard. Makna takut power tu kurang lah kan. Nampak, anda boleh tengok. Dia masih pakai piping asal balik. Kalau dekat Lepak Exhaust ni boleh buat, orang kata tukar piping lain, buat stainless steel bagi cantik, dan boleh pakai Valvetronic dengan tabung biasa, tak ada masalah. Yang mana pakai Valvetronic, nanti kita ajar cara-cara dia kan. Yang mana kelab FCCM dah memang panel kat Lepak Exhaust. Itulah yang info Dedeko nak bagi tahulah. Makna siapa yang pakai Honda Civic VTEC Turbo dan Honda Civic biasa boleh datang ke Lepak Exhaust. Kita dah ada panel, senang kita nak buat kerja. Harga pun kita boleh bagi harga, orang kata sedang-sedang, harga-harga jiran-jiran. Okey, sekian, terima kasih.
subscribe.